Hi guys, welcome to the channel, the one and only Cikgu Meriku Channel. Alright, as you guys can see, beradanya saya di sini hari ini, duduk berdiri, keberadaannya lah. Keberadaan saya di sini pada hari ini dengan memakai baju MPTE, still fit bro. Okay. Adalah tak lain dan tak bukan untuk sharekan tips saya macam mana saya dapat A dalam STPM keseluruhan SEM 3, 2, 1 Geografi. Okay, here we go. Betul kah? Oh, betul lah. Jadi dalam video kali ini ada beberapa tips yang saya akan kongsikan. Tak siap saya ada 3 atau 4. 4 lah, eventually 4. Tips yang pertama adalah persiapan. Tips yang kedua adalah penilaian ataupun analisis soalan. Tips yang ketiga adalah cara jawab. Dan tips yang terakhir adalah bonus. Here we go. Yeah boy. Jadi tips yang pertama ni ada terbagi kepada beberapa bahagian juga. Perlu diingatkan bahawa tips yang pertama ini, iaitu persiapan, haruslah dilaksanakan dengan lebih awal oleh budak-budak Form 6, pelajar-pelajar Form 6 sekalian. Sejak dari SEM 1 lagi bagus sebenarnya, lagi awal lagi bagus. Tapi kalau dah terlambat masih membuat juga, teruskan. It's better late than ever. Jadi tips yang pertama ini adalah kamu mesti sebagai pelajar fokus di dalam kelas. Kerana apa yang cikgu bagi di dalam kelas itu adalah perkara-perkara penting dan sangat-sangat perlu untuk memenuhi kefahaman ataupun pencapaian objektif pembelajaran pada hari tersebut. Supaya dalam kata ringkasnya, kita sebagai pelajar faham apa topik yang disampaikan oleh guru-guru pada masa yang ditetapkan dalam pembelajaran dan pengajaran. Selain daripada fokus, kita juga ada pembuatan nota. Pembuatan nota ini haruslah dilaksanakan atas usaha student sendiri. Sebagai student haruslah kita rajinkan diri untuk membuat nota. Apa gunanya nota ini? Nota ini adalah untuk memberi kefahaman yang lebih dalam. Setelah kita mendengar apa yang cikgu telah bagi dalam kelas tadi, kita boleh buat nota, dan nota itu digunakan untuk kita mendalami ataupun memahami dengan lebih dalam apa maksud topik itu. Bukan setakat menghafal, tetapi kita memahami situasi, keadaan ataupun apa yang berlaku di dalam topik tersebut. Seterusnya dalam peringkat ataupun bahagian yang pertama, itu persiapan juga, kita perlu ada membuat latihan. Latihan sangat penting lah. Kalau bagi saya dulu, saya buat 2 latihan yang paling utama lah. Latihan yang pertama adalah latihan topikal. Latihan yang kedua adalah latihan dalam bentuk ujian. Latihan topikal ini adalah latihan setiap bab. Biasanya dibuat selepas kita habis buat nota untuk satu topik ataupun bab tersebut. Habis pembelajaran dan habis buat nota, terus buat latihan topikal untuk mengukuhkan kefahaman kita dan cari apa kelemahan diri kita, apa bahagian yang kita tidak faham, apa bahagian yang kita faham. Dari sini kita dapat memantapkan lagi kita punya kefahaman ataupun penguasaan terhadap sesuatu topik itu. Kemudian latihan yang kedua adalah latihan ujian. Latihan ujian ini dia lebih berbentuk ujian lah. Latihan ujian ini biasanya dibuat mengikut masa yang telah ditetapkan dalam ujian lah. Contoh dalam geografi SEM 2, kalau kita buat latihan geografi SEM 2, jadi buatlah latihan ujian itu 2 jam. Macam peperiksaan. Kegunaannya adalah untuk membiasakan diri kita sebagai student supaya kita tidak kekok untuk menjawab soalan dan membuat kita faham ataupun dapat tackle soalan. Kita dah tahu macam mana bentuk soalan sebab kita sudah biasa jawab dalam bentuk ujian dan kita akan lebih selesa menjawab ujian. Masuk pula kepada tips yang kedua, itu tips penilaian dan analisis. Apa yang perlu dinilai dan apa yang perlu dianalisis. Sudah tentu soalan. Sebelum saya masuk lebih lanjut, kita perlu faham kertas geografi ini dia ada 2 bentuk soalan saja. Soalan struktur dan soalan esei. Untuk kita buat penilaian dan analisis ini, kita nilailah nota yang telah kita lakukan sebentar tadi sebelum ini dengan latihan yang telah kita buat, tak kisah latihan topikal ataupun latihan untuk ujian, untuk kita nilaikan mana-mana topik yang sebenarnya dia boleh dikeluarkan dalam bentuk struktur ataupun dikeluarkan dalam bentuk esei. Kebiasaannya kalau topik itu dia dikeluarkan dalam bentuk struktur, dia tidak boleh jadi dalam bentuk esei. Lain pula ceritanya kalau dia topik ataupun nota yang berbentuk esei, dia boleh jadi struktur. Sana kita boleh tengoklah bentuk soalan ini sebenarnya, di mana struktur hanya boleh jadi struktur, esei boleh jadi struktur, dan esei boleh jadi esei. Jadi dengan cara ini, bila kita nilai dia, kita dapat tackle soalan tu dan kita dapat jawab soalan dengan tepat. Tips yang ketiga adalah cara menjawab soalan ujian yang sebenar. Jadi apa cara jawab soalan ujian yang sebenar?
Jadi sebelum kita masuk lebih dalam lagi, kita perlu ingatkan diri kita yang soalan geografi ini tadi, macam yang saya kata sebelum ini tadi, ada dua bentuk saja, struktur dan esei, dan cara jawab dia adalah hampir sama. Struktur dan esei kedua-duanya perlu ada fakta, tetapi bagian struktur kita hanya perlu sertakan dengan fakta serta huraian. Ada beberapa soalan sajalah perlu kita sertakan dengan contoh, itu pun bergantung kepada markah. Tetapi kalau soalan esei perlu disertakan dengan fakta, huraian dan contoh. Dan tips paling simple dalam menjawab soalan STPM geografi adalah gunakan bahasa kita sendiri, bahasa yang mudah difahami, bahasa mudah kita fahami, dan bahasa yang memang akan mudah untuk pemeriksa fahami. Memang jawapan akan perfecto. Bahagian yang terakhir adalah bahagian bonus ataupun lebih dikenali sebagai kerja khusus. Kerja khusus sebenarnya adalah salah satu bonus yang diberikan kalau kita tengok dalam sistem pendidikan ataupun sistem pelajaran sistem tingkatan 6 ini. Dia sebenarnya boleh kita katakan atau kita kategorikan sebagai satu langkah untuk membantu pelajar-pelajar tingkatan 6 untuk mendapat keseluruhan A dalam mata pelajaran A ataupun lulus dalam mata pelajaran geografi. Jadi sebagai seorang pelajar tingkatan 6 yang mengambil geografi, haruslah, tak kisahlah mata pelajaran apa sekalipun, jangan sekali-kali pandang benda ini tak penting, sebab ini adalah lubuk markah kerja khusus ini. Jadi jika kita mau dapat A ataupun skor yang terbaik, buatlah betul-betul kerja khusus. Jadi ikutlah cakap cikgu. Cikgu tak akan bagi jawapan, Emotional damage. tetapi cikgu akan bantulah. Macam mana cara cikgu membantu? Dia akan keep on suruh kita buat pengaturan. Tapi jika kita tidak buat, cikgu pun tak dapat bantu. Jadi usaha itu perlulah datang daripada kita pelajar sendiri. Sebab apa saya kata penting? Sebab saya dulu memang keseluruhan keputusan STPM untuk geografi saya memang dapat A solid. Tetapi SEM 1 saya dapat B+, SEM 2 saya dapat A, SEM 3 saya dapat A, dan kerja khusus saya dapat A juga. Oleh itu, keputusan keseluruhan dapatlah A solid. Jadi di sini saya ingin menekankan yang tak semestinya kamu mendapat semua 4 A untuk mendapat keseluruhan A, tetapi tak galakkan juga lah kamu orang target C untuk kerja khusus ataupun SEM 1, SEM 2, SEM 3. Targetlah tinggi-tinggi, tetapi jika betul-betul lah kita buat, kita berusaha tetapi masih juga tak dapat, masih juga dapat B+, it's okay. Keep on trying, sebab kalau nasib kamu okay, pastikan kamu skor betul-betul baik dekat bahagian kerja khusus. Tak mustahil kamu akan dapat A. Do it! Just do it! Jadi inilah 4 tips yang saya gunakan sepanjang saya di SPM Merudi, belajar geografi dan bersiap sedia untuk menjawab peperiksaan geografi. 4 tips inilah. Tips pertama tadi persiapan yang berkaitan dengan nota dan latihan. Tips kedua tadi berkaitan dengan analisis soalan. Yang ketiga tips yang berkaitan dengan cara jawab, iaitu menggunakan bahasa sendiri. Dan yang keempat adalah kerja khusus, perlu skor yang terbaik. Jadi saya harap dengan tips-tips ini akan membantu kamu semua untuk skor A. Dan akhir kata daripada saya, apapun yang kita buat yang terbaik. Targetlah yang paling tinggi supaya bila kita jatuh, kita tak jatuh terlalu rendah sangat. Bila kita target rendah, kita akan jatuh lebih rendah. Tapi bila kita target tinggi, kita akan jatuh di bagian tinggi. Macam orang suruh katakan, targetlah untuk mencapai bintang, supaya bila kamu jatuh di awan, bukan jatuh di jalan raya. Cuma salah aja. Tapi apapun, buatlah yang terbaik dan targetlah setinggi mana dan berusahalah sesungguh-sungguhnya. Ciao.